sama sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid semua sihat dan sentiasa menimba ilmu untuk menjadi seseorang yang cemerlang pada masa akan datang. Nama cikgu, Cikgu Si. Cikgu mengajar di SNK Taman Desa Kuala Lumpur. Hari ini kita akan belajar tentang pengelasan unsur, sains tingkatan 1. Murid-murid tak sedia? Jom mari kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Dalam sebuah band, terdapat berbagai jenis alat muzik dan salah satunya gitar. Tahu tak murid-murid, tali gitar diperbuat daripada nailon yang dililit dengan logam. Tahu tak murid-murid, logam besi merupakan satu unsur di alam semula jadi. Jom mari kita lihat standard pembelajaran kita pada hari ini. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai standard pembelajaran yang berikut. Yang pertama, merumuskan bahawa semua jirin terdiri daripada atom. Kedua, membezakan atom dengan molekul dalam unsur dengan sepatian. Ketiga, mengenal pasti kedudukan logam, bukan logam, dan gas nadi dalam jadual berkala. Keempat, membezakan ciri-ciri logam dan bukan logam. Kelima, menghargai unsur alam yang membolehkan manusia menemui dan mengusung ketetapan ini dalam bentuk jadual. Tahu tak murid-murid, semua benda yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang ialah jirin. Jirin-jirin ini terdiri daripada zara-zara yang kecil dan diskret yang disebut sebagai atom. Atom tidak boleh dilihat dengan mata kasar kerana saiznya terlalu kecil. Atom hanya boleh dilihat menggunakan mikroskop elektron dengan pembesaran sehingga berjuta-juta kali ganda. Jadi di sini, cikgu ingin merumuskan bahawa semua jirin terdiri daripada atom. Sekarang kita akan lihat standard pembelajaran yang kedua, iaitu membezakan atom dengan molekul dan unsur dengan sepatian. Atom terdiri daripada tiga zarah subatom, iaitu proton, neutron dan elektron. Proton dan neutron berada dalam nukleus atom, manakala elektron beredar mengelilingi nukleus. Nukleus mempunyai caj keseluruhan positif kerana terdapat proton yang bercaj positif di dalamnya. Bilangan elektron dalam suatu atom pula adalah sama dengan bilangan protonnya. Oleh itu, atom adalah neutral. Tahukah murid-murid, John Stoney telah mencipta perkataan elektron pada tahun 1891. Perkataan nukleus berasal daripada perkataan Yunani yang bermaksud little nut. Bagaimana kita mengerti semua subatom? Ya, kita boleh menggunakan mnemonic pen, iaitu P untuk proton, E untuk elektron, N untuk neutron. Apa pula molekul? Zarah nukleus yang terbina daripada dua atau lebih atom disebut sebagai molekul. Sebagai contoh, oksigen merupakan molekul pada keadaan semula jadi kerana oksigen terdiri daripada dua atom yang bergabung bersama. Apa pula unsur? Bagaimana pula dengan sepatian? Unsur ialah bahan yang paling ringkas. Unsur tidak boleh diuraikan secara kimia kepada dua atau lebih bahan yang lebih ringkas lagi.
Terdapat hanya satu jenis zara dalam setiap jenis unsur. Sebagai contoh, besi, oksigen, hidrogen, aluminium, karbon dan kuprum merupakan unsur. Sebahagian pula daripada dua atau lebih unsur yang bergabung secara kimia. Sebahagian terhasil daripada tindak balas kimia. Sebahagian boleh dihasilkan di dalam magma atau terhasil secara semula jadi di sekeliling kita. Contoh sebahagian ialah aluminium oksida, zinc sulfida, besi, klorida, gula, air dan garam. Bagaimanakah komponen-komponen sebahagian dapat dipisahkan? Unsur-unsur dan sebahagian tidak boleh dipisahkan secara fizikal, tapi hanya boleh dipisahkan secara kimia, iaitu dengan menggunakan tenaga elektrik, iaitu elektrolisis. Mari kita teruskan dengan standard pelajaran yang seterusnya, iaitu mengenal pasti kedudukan logam, bukan logam, dan gas nadir dalam jadual berkala. Pernah dengar tak murid-murid apa itu jadual berkala? Pada abad ke-18 dan ke-19, ahli-ahli sains telah menumbuhkan banyak unsur. Unsur-unsur ini telah menghasilkan jadual berkala yang disusun secara teratur dan sistematik, dan ia masih digunakan sehingga hari ini. Sehingga hari ini, sebanyak 118 unsur yang telah ditemui dan disusun mengikut nombor proton pada jadual berkala. Di sini, murid dapat melihat tiga jenis warna pada jadual berkala. Warna kuning merupakan unsur-unsur logam, iaitu di sebelah kiri pada jadual berkala. Contoh logam ialah natrium, magnesium, kuprum dan emas. Warna biru pula pada sebelah kanan merupakan bukan logam. Contoh bukan logam ialah klorin, nitrogen dan oksigen. Manakala di perantaraan unsur-unsur yang berwarna merah merupakan separa logam. Terdapat sekumpulan gas nadi yang disusun di kumpulan 18, iaitu di kumpulan yang paling kanan sekali. Unsur-unsur ini dikenali sebagai gas adi. Apa itu gas adi? Apakah sifat-sifat gas nadi? Gas nadi merupakan gas yang kurang reaktif kerana petalanya yang telah penuh berisi dengan elektron. Contoh gas nadi ialah helium, neon, argon dan kriton. Bagaimana murid-murid sekalian setakat ini? Masih dapat apa yang dipelajari? Bagus. Mari kita teruskan dengan standard pembelajaran yang keempat, iaitu membezakan ciri-ciri logam dan bukan logam. Untuk logam, logam mempunyai permukaan yang berkilau. Manakala untuk bukan logam, permukaannya pudar. Manakala untuk kemuluran, logam mempunyai sifat mulu. Manakala bukan logam, ia rapuh. Seterusnya untuk keboleh tempaan, logam boleh ditempa, iaitu boleh dibentuk menjadi sesuatu bentuk. Manakala bukan logam tidak boleh ditempa. Seterusnya untuk kekuatan regaman, logam adalah kuat. Manakala bukan logam lemah, iaitu ia mudah patah. Untuk kekondusian elektrik, logam adalah konduktor elektrik yang baik. Manakala untuk bukan logam, ia adalah lemah, kecuali karbon. Seterusnya untuk kekondusian haba, logam boleh mengkondusikan haba dengan baik. Manakala untuk bukan logam, ia adalah konduktor haba yang lemah. Seterusnya untuk ketumpatan, logam mempunyai ketumpatan yang tinggi. Manakala untuk bukan logam, ketumpatannya rendah. Akhir sekali untuk takat lebur dan takat didih, di mana logam mempunyai takat lebur dan takat didih yang tinggi, dan bukan logam mempunyai takat lebur dan takat didih yang rendah.
Mari kita teruskan dengan melihat beberapa contoh logam dan bukan logam dan sifat-sifat unsur ini. Unsur logam pertama, aluminium. Ya, nama aluminium tidak asing lagi bagi kita. Tapi apa yang murid faham tentang logam ini? Cikgu bagi masa 10 saat untuk murid fikirkan sifat logam ini. Logam aluminium boleh ditempa, iaitu dibentuk menjadi bentuk yang kita mahu. Logam ini juga kuat dan ringan. Nampak tak raket badminton yang cikgu pegang? Ya, jadi juga diperbuat daripada aluminium. Kerana ia ringan dan kuat untuk dijadikan raket. Sifat lain untuk aluminium adalah warna yang berwarna kelabu dan berkilat. Unsur logam kedua, besi atau dikenali sebagai ferrum. Ya, nama besi banyak terdapat di sekeliling kita. Tapi apa yang murid faham tentang logam ini? Jadi sekali lagi, cikgu bagi masa 10 saat untuk murid fikirkan sifat logam ini. Logam ini kuat dan juga boleh ditempa menjadi bentuk yang kita mahu. Dengan itu, besi digunakan secara meluas dalam pembinaan jambatan dan pembinaan bangunan. Logam ini juga merupakan bahan magnet. Okay, di sini cikgu ada besi dan magnet. Magnet mempunyai kesan ke atas logam besi. Logam besi juga adalah konduktor haluan yang baik. Akhir sekali, ia merupakan konduktor elektrik yang baik juga. Warnanya juga merupakan kelabu. Seterusnya, kita lihat logam kuprum. Logam ini kuat dan tahan karat. Selain itu, logam ini mulus, iaitu mudah dibengkok dan merupakan konduktor elektrik yang baik. Di sini, tahukah murid-murid apa kegunaan logam kuprum? Cikgu bagi masa 20 saat. Cuba murid-murid fikirkan kegunaan logam ini. Dapat? Ya, logam ini boleh digunakan untuk dibuat menjadi wire elektrik. Sifat yang lain adalah warna yang berwarna coklat kemerahan. Mari kita teruskan dengan logam zinc. Logam ini berwarna kelabu. Selain itu, logam ini merupakan konduktor elektrik yang baik. Di sini, tahukah murid-murid apa kegunaan logam zinc disebabkan sifatnya? Sekali lagi, cikgu bagi masa untuk murid-murid fikirkan kegunaan logam ini. Dapat? Ya, logam ini boleh digunakan untuk membuat atap. Ya, kita dah bincang empat unsur logam. Mari kita lihat unsur yang bukan logam. Kita mulakan dengan karbon. Apa yang terlintas atas fikiran apabila murid-murid ternampak karbon? Ya, mungkin murid akan mengaitkannya dengan isi pensel dan kayu aran. Betul tu, kedua-dua bahan ini merupakan karbon. Karbon merupakan pepejal yang berwarna hitam. Ia licin dan ringan. Karbon merupakan satu-satunya bukan logam yang mengkonduksikan elektrik. Kita teruskan dengan audin. Audin merupakan haluan berwarna hitam dan ia beracun. Audin digunakan sebagai antiseptik untuk mencegah luka daripada jangkitan bakteria. Kita lihat pula klorin. Di mana kita boleh jumpa klorin? Ya, klorin digunakan secara berleluasa di kolam renang untuk membunuh bakteria. Ini kerana sifatnya yang beracun. Dengan itu, klorin boleh digunakan sebagai disinfektasi. Klorin juga digunakan sebagai penuntut warna.
Contohnya peluntur warna yang digunakan untuk mencuci baju atau kain putih. Akhir sekali kita lihat sulfur. Apa itu sulfur? Cuba murid nyatakan satu kegunaan sulfur. Cikgu bagi masa untuk murid fikirkan kegunaannya. Dapat murid-murid? Ya, sulfur digunakan untuk menjadikan tayar kereta keras. Selain itu, sulfur juga digunakan untuk menghalang pencerobohan haiwan-haiwan kecil seperti ular daripada memasuki kawasan manusia. Sulfur merupakan sebuah pecah berwarna kuning dan ia beracun. Ya, murid-murid, kita dah lihat berapa jenis logam dan bukan logam. Dapat murid-murid senaraikan unsur-unsur lain yang tidak dibincangkan sebentar tadi. Sekiranya murid-murid mempunyai sebarang persoalan, boleh tujukan kepada saya di Instagram peribadi saya di sii_dl790525. Saya akan menjawab soalan satu demi satu. Mari kita teruskan dengan sedikit aktiviti. Okay, di sini kita dapat lihat permukaan rok keplum menjadi berkilau selepas digosok dengan kertas pasir. Manakala permukaan untuk rok karbon masih pudar. Ini menunjukkan rok keplum permukaannya berkilau. Manakala untuk karbon permukaannya pudar sebab ia merupakan bukan logam. Untuk aktiviti seterusnya, kita akan lihat dawai keplum. Okey, di sini kita dapat lihat dawai keplum boleh dibengkokkan menjadi satu bulatan. Manakala untuk grafik pensel ia terus patah selepas cuba dibengkokkan. Ini menunjukkan sifat logam iaitu mulu. Manakala untuk bukan logam seperti grafik pensel ia adalah rapuh. Selamat sejahtera. Jadi untuk aktiviti seterusnya kita akan mengkaji kebolehtempaan untuk logam dan bukan logam. Jadi di sini kita ada rok keplum, kita ada sekeping logam keplum dan kita juga ada satu rok karbon dan ada juga blok kayu dengan pokok. Jadi kebolehtempaan di sini bermaksud sekiranya saya ketuk rok keplum ini, dia akan menjadi semakin nipis dan akhirnya dia boleh dijadikan sekeping rok sekeping-kepingan keplum. Jadi logam boleh ditempa menjadi bentuk yang dikehendaki. Manakala untuk rok karbon, sekiranya saya betul, dia akan terus pecah. Sebab rok karbon merupakan bukan logam dan dia tidak boleh dijadikan bentuk yang dikehendaki. Okay, mari kita cuba dengan rok keplum. Okay, di sini kita boleh nampak rok keplum tidak pecah dan sekiranya dia diketuk sehingga satu tahap dia boleh dijadikan kepingan keplum yang dikehendaki. Jadi logam boleh ditempa menjadi bentuk yang dikehendaki. Manakala kita cuba dengan rok karbon. Okay, di sini kita nampak rok karbon terus pecah.
Ini bermaksud log karbon merupakan bukan logam dan dia tidak boleh ditempa menjadi bentuk yang dikendaki. Untuk aktiviti seterusnya, kita akan mengkaji kepengurusian elektrik logam dan bukan logam. Jadi di sini kita ada satu sumber kuasa yang telah disambung kepada terminal positif dan terminal negatif. Selepas itu, wayar itu disambung kepada sebiji mentol. Okay, dan lita ini masih terbuka. Dan di sini saya ada dua bahan, iaitu satu pinggan logam dan satu lagi pinggan kayu. Jadi logam dan bukan logam. Selepas itu saya akan sambung lita terbuka ini kepada pinggan logam dan juga pinggan kayu. Dan kita akan lihat kekondusian elektrik untuk logam dan bukan logam. Jadi mari kita cuba. Jadi mula-mula saya sambung kepada pinggan logam. Jadi di sini kita dapat lihat bahawa mentol menyala dan kekondusian elektrik berlaku melalui kepingan logam tersebut. Okay, selepas itu saya akan ganti dengan kepingan kayu. Jadi mentol tidak menyala. Ini bermaksud arus elektrik tidak boleh mengalir melalui bukan logam ataupun kayu. Mari kita cuba semula dengan kepingan logam. Di sini jelas bahawa arus elektrik boleh mengalir melalui logam dan tidak mengalir melalui bukan logam. Jadi untuk aktiviti ini kita akan mengkaji kekondusian haba untuk logam dan bukan logam. Jadi di sini kita ada log krom dan kita ada log karbon. Okey. Jadi kedua-dua log ini telah dekat dengan paku tekan menggunakan lilin. Okey, selepas itu saya akan dekatkan penunggu bunsen di tengah-tengah dan kita akan lihat kekondusian haba untuk logam dan bukan logam. Di sini kita dapat lihat bahawa log kupon yang di mana ketiga-tiga paku tekan telah jatuh. Manakala walaupun paku tekan 1 dan 2 telah jatuh, tapi paku ketat, paku tekan yang ketiga tidak jatuh untuk log karbon kerana kekondusian kupon lebih baik. Kekondusian haba untuk kupon lebih baik berbanding dengan karbon. Kita akan akhiri dengan standard pembelajaran yang terakhir, iaitu menghargai unsur alam yang membolehkan manusia menemui dan menyusun ketertiban ini dalam bentuk jadual. Terdapat pelbagai unsur semula jadi yang ditemukan di bumi kita dan ia memberikan faedah kepada manusia. Antara kegunaan unsur-unsur yang ada di bumi adalah ia boleh dibuat menjadi barang perhiasan dengan menggunakan emas, perak dan platinum. Selain itu, ia juga digunakan dalam bidang pembinaan, pengangkutan, kesihatan, perubatan, pertanian dan perindustrian.
kita juga seharusnya menghargai jasa ahli sains yang telah menemukan dan mengusung unsur dengan teratur dalam jadual perkara. Mereka telah banyak menghabiskan masa dalam penyelidikan untuk mengkaji sifat-sifat unsur-unsur ini. Jelas tak murid-murid? Cuba murid-murid aplikasikan pengetahuan tentang unsur-unsur lain yang berada dalam kehidupan seharian kita. Sekiranya murid-murid mempunyai sebarang persoalan, boleh tujukan kepada saya di akaun IG peribadi saya iaitu sii_dl0525 dan saya akan jawab soalan satu demi satu. Demikianlah kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk mengukuhkan pengetahuan murid-murid, kita cuba menjawab beberapa soalan yang cikgu sediakan. Soalan pertama, apakah yang membentuk jirin? Semua jirin terdiri daripada atom. Soalan seterusnya, apakah perbezaan antara atom dengan molekul? Atom terdiri daripada tiga zarah, subatom iaitu proton, neutron dan elektron. Molekul pula ialah zarah neutron yang terbina daripada dua atau lebih atom. Soalan seterusnya, apakah perbezaan antara unsur dengan sebatian? Unsur ialah bahan yang paling ringkas. Terdapat hanya satu jenis zarah dalam setiap jenis unsur. Sebatian pula terdiri daripada dua atau lebih unsur yang berkarbon secara kimia. Sebatian terhasil daripada tindak balas kimia. Soalan seterusnya, apakah kedudukan logam, bukan logam dan gas nadir dalam jadual perkara? Ya, logam terletak di sebelah kiri jadual perkara. Bukan logam pula terletak di sebelah kanan jadual perkara. Manakala gas nadir pula terletak pada kumpulan ke-18. Soalan seterusnya, apakah ciri-ciri logam aluminium? Ya, aluminium boleh ditempa iaitu dibentuk. Aluminium juga kuat dan ringan. Aluminium juga merupakan pepejal yang berwarna kelabu dan berkilat. Apakah ciri-ciri logam kuprum? Ya, kuprum kuat dan karat, mulu, konduktor elektrik yang baik, berwarna coklat kemerahan. Soalan seterusnya, apakah ciri-ciri logam besi? Ya, besi kuat. Ia boleh ditempa. Ia juga merupakan bahan magnet, konduktor elektrik yang baik, pepejal yang berwarna kelabu. Apakah ciri-ciri logam zinc? Zinc merupakan logam yang kuat. Ia juga merupakan pepejal yang berwarna kelabu dan juga konduktor elektrik yang baik. Soalan seterusnya, apakah perbezaan logam dan bukan logam dari segi ciri-cirinya? Ya, murid-murid boleh merujuk jawapan pembantu slide yang telah disediakan. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai standard pembelajaran kita pada hari ini. Dapat semua ini kan? Sekiranya murid ingin bertanya atau mendapat maklumat yang lebih, boleh ikuti saya di IG peribadi saya sii_dl0525. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.